seperti saya di dalam edisi pertama WhatsApp Wilayah Persekutuan. Kerajaan sememangnya amat prihatin kepada rakyat dan seiring dengan slogan kementerian iaitu Wilayah Peduli Harapan Dipenuhi, khidmat van wilayah kini tersedia. Sekiranya anda terdiri daripada golongan B40 ataupun yang menetap di PPR atau perumahan awam, anda juga boleh menggunakan khidmat van wilayah ini untuk hal-hal terdesak seperti upacara kematian ataupun pergi ke hospital dan sebagainya. Berikut adalah nombor MPP dan WP setiap zon jika anda ingin bertanya dengan lebih lanjut. Penguatkuasaan larangan beg plastik dan straw plastik di wilayah persekutuan akan bermula pada 1 Januari 2020. Bertukarlah ke straw alternatif atau lebih mudah, boleh terus minum daripada gelas. Tiada masalah. Kami di Kementerian Wilayah Persekutuan ingin mengucapkan Selamat Tahun Baru kepada seluruh rakyat Malaysia.